Salam pagi murid-murid Bahasa Melayu buku aktiviti muka surat ke-11. Padankan benda berikut dengan kedai yang betul. Kemudian lengkapkan ayat. Di sini mempunyai stocking, pensel, anak patung, dan roti. Di sini ada kedai alat mainan, kedai roti, kedai pakaian, dan kedai alat tulis. Di manakah kita boleh beli stocking? Padankan. Ya, kita dapat beli stocking di kedai pakaian. Murid-murid, cuba padankan objek lain dengan kedai yang betul. Sekarang kita masuk ayat. Cuba isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Nombor 1. Saya hendak membeli pensel. Saya pergi ke... Betul. Saya pergi ke kedai alat tulis. Nombor 2. Ibu hendak membeli roti. Ibu pergi ke... Betul, ibu pergi ke kedai roti. Nombor 3. Kakak hendak membeli anak patung. Kakak pergi ke... Ya, kakak pergi ke kedai alat mainan. Yang terakhir, bapak hendak membeli stocking. Bapak pergi ke kedai pakaian. Tepat. Berhati-hati dan jaga kebersihan diri sendiri. Terima kasih, murid-murid.